Assalamualaikum, apa khabar? Saya hari ini nak kena tukar tayar Proton Iriz sebab raya dah dekat. So tayar kena tukar. Dan kerana itu saya berada di pusat tayar sedunia. Kat Kelang lah, mana lagi kan? Dan saya berada di kedai Apollo Tyres. Apa itu Apollo Tyres? Jom, ikut saya. Kenapa Apollo Tyres? Ada tiga sebab kenapa Iriz saya pilih Apollo Tyres. Sebab pertama, Apollo ialah sebuah syarikat tayar antarabangsa berasal daripada India, ada kilang di Eropah dan diterima di seluruh dunia. Sebab kedua, dia ada waranti 1 tahun. Maknanya jika kena baku ataupun tersiat, na'udzubillah min zalik lah, saya boleh datang kembali ke tempat pengedar Apollo Tyres dan minta waranti dalam masa 1 tahun ya. Tak kira apa jadi, boleh minta waranti. Dan awak boleh tengok sendiri tayar ni cantik. Siap ada boleh apa ni, cuba tengok. Mai, cuba tengok. Manchester United. Sebab ketiga, promosi hari raya. Jadi daripada 1 Mei hari tu sehingga 15 Jun, jika anda membeli 4 unit tayar Apollo, anda akan dapat T-shirt MU. Jadi untuk peminat tegar MU macam anak saya tu, memang inilah tayar Apollo yang diorang pakai dekat jersey diorang. Manchester United bukannya pasukan cap ayam, mereka memilih penaja mereka. Dan definitely Apollo ni bukan brand cap ayam. Kalau tidak, Manchester United tak letak kat baju dia. Jadi apakah, bagaimanakah prestasi Apollo Tyres? Saya tengah pasang tayar tu sekarang dan saya akan jumpa anda lagi. Kita akan bercerita akan prestasi tayar ini. Okey?